Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menonton. Terima kasih kerana memilih YouTube channel saya. Dan selamat menyertai Dr. Lee's Method Revision, ulang kaji. 38 Days Grammar Challenge. Ini berasaskan 38 hari cabaran 38 hari. Sebenarnya ini sudah berlalu. Sebab semasa saya menulis buku ini tahap 1. Semasa saya menulis buku ini, saya telah berfikir panjang sebab ada pembeli, ramai yang membeli buku ini, terima kasih. Dan masa buku ini dijual, saya mulai berfikir panjang. Saya berfikir pelajar membeli buku, pelajar atau subscriber membeli buku, tetapi mereka tidak ada guru, mereka tidak ada mentor, tidak ada orang yang mengajar mereka. Jadi bagaimanalah kalau dia separuh jalan dia tersekat, dia tersesat, dia tidak dapat meneruskan, maka buku saya akan dibiar simpan di satu sudut untuk mengumpul mungkin mengumpul sarang lelapa. Jadi saya rasa kalau begitu tidak berapa baik, sebab pelajar ingin belajar, sebab itu mereka membeli buku. Tetapi separuh jalan sudah tersesat, tersekat, tidak dapat teruskan lagi. Sebab itu sebelum ini, selepas menjual buku ini, saya mulalah cabaran 38 hari. Saya mencabar pembeli untuk menghabiskan buku ini dalam 38 hari, sebab di dalam buku ini ada 38 bab. Dan 38 bab ini amat penting. Mereka adalah asas. Mereka adalah tiang rumah kamu. Dan jikalau ke-38 bab ini kukuh, maka rumah kamu kukuh juga. Kalau tidak ada tiang yang kukuh, rumah itu akan rebah, akan roboh, akan jatuh. Sebab itu saya memuat naik video-video dan saya telah dalam YouTube channel saya habiskan buku ini. Setiap soalan 1.324 soalan di dalam buku ini. Saya habiskan semua dalam video di YouTube channel saya. Jadi para pembeli tidak berasa begitu bimbang, sebab waktu mereka buat, jikalau tidak faham, mereka boleh menonton video saya. Dan dalam video saya buat penerangan. Setiap soalan saya buat, saya mengajar dalam YouTube channel saya. Jadi pembeli berasa tenang sedikit, tidak faham boleh menonton video saya. Dan apabila membuat berasa lebih yakin sebab tahu bagaimana membuat. Jadi terpulang kepada pembeli, sama ada kamu buat dulu baru menonton video saya, atau menonton video dahulu baru membuat soalan buku ini pun okey juga. Dan jawapan sedia ada di belakang. Selepas saya memuat naik semua video 38 bab dalam buku ini, maka saya berhenti 2-3 minggu untuk pembeli menghabiskan buku mereka. Dan sekarang saya sudah mulakan kursus yang baru, dipanggil Dr. Lee's Method Revision, ulang kaji 38 bab yang terdapat dalam buku ini. Hanya babnya sama, soalannya langsung tidak sama. Jadi soalan dalam buku ini dan soalan yang kamu lihat di papan langsung tidak sama. Jadi untuk pembeli, mereka mendapat peluang untuk membuat soalan 2 kali.
bab yang sama tetapi soalan berlainan. Jadi agak mencabar dan kamu akan merasa lebih yakin dan pengetahuan kamu lebih mendalam sebab kamu buat 2 kali, bukan buat 1 kali. Sebab bukan kita buat 1 kali kita sudah pandai. Kadang-kadang kita terpaksa buat 2-3 kali baru kita boleh pandai. Sebab itu saya fikir jangan setakat membuat buku ini. Bagaimana kalau saya keluarkan soalan yang lain tetapi babnya yang sama? Adakah pelajar-pelajar saya boleh membuat? Jikalau boleh, bagus. Nanti saya keluarkan buku yang kedua, lebih pandai lagi. Begitulah. Okey? Baik. 38 bab ini akan mengikuti kamu dari sekarang hingga ke masa kamu berhenti belajar English. Sebab setiap tahap yang kamu pergi, kamu mesti buat 38 bab ini. Kamu tidak dilepaskan. Contohnya tenses, present tense, past tense, future tense, continuous tense, perfect tense. Kamu tidak dilepaskan. Sampai ke tahap tertinggi pun mesti buat soalannya. Mesti tahu, mesti pandai. Atau adjectives, prepositions, adverbs, conjunctions. Mesti pandai, mesti tahu. Articles, common nouns, proper nouns. Jadi yang tadi saya sebut 38 bab itu akan mengikut kamu sampai ke tahap tertinggi. Kamu mesti pandai. So saya sekarang membuat ulang kaji supaya kamu lebih memahami dan lebih yakin apabila menguruskan soalan-soalan grammar. So kita ini bab ke-6 sebenarnya, lesson 6. Lesson 6. So, sekarang kaedah pengajaran saya lebih relax dan saya menggunakan kaedah baru, iaitu setiap kali kita bermula kelas, saya akan membuat pembetulan. Sebab video yang baru lepas ini saya beri kerja rumah. So, video yang baru kita bermula dengan pembetulan. Lepas pembetulan saya ajar 1 bab dan saya beri kerja rumah berasaskan bab itu. Jadi kamu semakin memahami, semakin yakin, semakin mantap. Okey. So pada bab yang lepas saya telah memberi kerja rumah ini and the, di mana kita panggil definite and indefinite articles. Definite article ialah the. Indefinite articles ialah atau an. Maksudnya 1, N maksudnya 1 juga. Tetapi untuk perkataan yang bunyinya A, E, I, O, U, kita gunakan N. Kalau dia bukan A, E, I, O, U, kita gunakan So nombor 1, there is an eagle flying in the sky. Tengok saya garis dengan biru. Itulah kita panggil ticknya. Okey? A, E, I, O, U. Kemudian seekor sahaja burung helang, maka kita gunakan N. Dan sky kita gunakan the, sebab hanya 1 jenis di dunia ini. The sun comes out during the day while the moon comes out at night. So untuk matahari hanya 1, day hanya 1 kali, moon hanya 1, maka kita gunakan the. Tapi jangan lupa, night tak boleh cakap at the night. Kita hanya cakap at night. Itu peraturan grammar. Tak boleh cakap at the night. Kita cakap at night sahaja. Okay? I can see a duck swimming in the pond. The duck is black in color. So kali pertama saya sebut itik, kadang saya gunakan Kali kedua menjadi the. Kali ketiga the. Tidak ada lagi. Hanya 1 kali. Okay? Dan kita gunakan the pond untuk bermaksud kolam tersebut. Kita sudah tahu kolamnya, di mana dia berenang. Molly is a nurse. She works in a hospital. She drives a car to work. Untuk pekerjaan, jangan lupa guna I am a teacher. I am a student, bukan the. Okay? She works in a hospital. Dia bekerja di sebuah hospital. Kita tidak sebut hospital yang mana. Hanya sebuah hospital. Maka hospital. Dan untuk kenderaan kita gunakan She rides a motorcycle, she rides a bicycle, she drives a car to work, to school. The Nile River is the longest river in the world. Seperti saya pernah mengajar, river mesti guna the, jadi the Nile River.
Kalau ada est, gunakan the di depan. World hanya satu, dunia jadi the, hanya satu jenis. The ship sail in the Indian Ocean. The Indian Ocean is very big. Ini saya pernah aja, in ocean kita mesti guna the, ocean gunakan the. Dan mengapa saya gunakan the ship? Sebab saya gunakan past tense, masa lalu. Maksudnya kita sudah tahu cerita ini, baru kita ceritakan kepada orang lain. Kalau past tense kita gunakan the, okay? Karim is the most hardworking student in his school. Kalau ada most tambah the, kalau ada est gunakan the juga. There is a boy standing at our gate. The boy is wearing a t-shirt and carrying a bag. Kali pertama sebut budak ini kali kedua menjadi the. Kalau ada kali ketiga, keempat, kelima sama orang semua pakai the. Jangan gunakan lagi. Dan di sini maksud saya sehelai t-shirt dan sebuah bag. Maksudnya satu. Kalau satu kita gunakan Kita tidak tahu t-shirt yang mana, bag yang mana. Jadi kita tidak gunakan the. Saya balik ke bab 1 dan 2. Maksudnya saya fikir cara ini sangat baik. Habis 5 bab, saya ulang. Habis, kemudian teruskan. Habis 4-5 bab, ulang. Begitu. Jadi kamu berasa semakin baik. So, bab yang pertama dan kedua kita telah mempelajari common nouns, proper nouns. Common nouns ialah nama am. Common nouns, nama am dibahagikan kepada 4 kategori. 4 kategori: orang, binatang, benda, dan tempat. Jadi orang contohnya boy, binatang contohnya cat, tempat contohnya hotel, benda contohnya pen. Kemudian kita memberi nama kepada orang, binatang, benda, dan tempat. Contohnya boy, kita beri dia nama Peter. Jadi Peter nama khas. Bahasa Inggris proper noun, huruf besar. Binatang cat, kita beri dia nama Kitty, K huruf besar. Ini Kitty ialah proper noun, cat ialah common noun. Tempat hotel, Hilton Hotel, H huruf besar. Kalau huruf besar kita panggilnya proper nouns. Oke? Hilton Hotel, nama khas, nama yang diberikan kepada hotel. Yang ini huruf kecil kita hanya cakap dia satu tempat untuk orang menginap. Tetapi ini nama hotel. Oke, selain itu huruf besar. Benda, pen, contohnya pilot. Pilot P huruf besar maksudnya jenama. Kalau huruf kecil maksudnya juru terbang. Ini huruf besar. So yang huruf besar ini semua dipanggil proper nouns. Yang huruf kecil dipanggil common nouns. Oke, common nouns kita boleh nampak dengan mata. Orang, binatang, benda, dan tempat. Dan ini kerja rumah kamu. Exercise 1, fill in the blanks with the correct common nouns. Ini semua common nouns. Nama am, ini semua yang dalam biru, isi ke dalam tempat-tempat kosong di sini. Dan sini adalah 3 barisan perkataan. Ada di antaranya common nouns, ada di antaranya proper nouns. Kamu tulislah yang ambil dari sini, yang contohnya Proton Saga sini atau sini, X sini atau sini, Sally sini atau sini. Kamu buat 2 kotak lah, 2 kolom, 2 ruang. Satu untuk common nouns, nama am huruf kecil, proper nouns huruf besar, nama khas. Oke? Baiklah. Setakat ini sahaja. Saya berharap kamu suka akan video saya dan telah banyak pelajari, banyak mendalami pengetahuan dan lebih berminat belajar bahasa Inggris. Dan sebelum saya tamatkan video ini, saya ingin berkongsi dengan kamu semua apa sedang berlaku sekarang. What is happening now? So pada 9 hari bulan November sampai 14 Desember saya telah membuka satu kelas online untuk subscriber, untuk penonton YouTube channel saya dan ahli keluarga, kawan-kawan, anak-anak mereka. So kursus ini sudah tamat.
Khusus ini grammar juga berasaskan 38 bab di sini, tetapi soalannya tidak sama dengan buku, tidak sama dengan papan. Soalannya lain, campur semua 38 bab sebab kursusnya sangat pendek. Kita tidak ada masa untuk satu-satu bab, jadi saya campur semua. Sebab kursus ini pun sudah habis. Sekarang saya sedang merancang kursus baru. Writing, penulisan, speaking, pertuturan, dan grammar. So, jikalau kamu berminat menyertai kelas online saya, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Okey, dan dapatlah detail-detail terperinci daripada saya. Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini, masih ada sama juga WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Jadi dengan ini saya mengakhiri video saya. Dan sehingga kita berjumpa di video yang baru. Selamat tinggal.